Ada satu orang pelajar tanya saya Boleh tak main judi? Saya kata tak boleh lah Tapi kami main Kami redorkan duit kami Dapat pada orang Kita Dia bertahan seringgit Tiba-tiba dia kata lah, kawan dia dapat seringgit Bila kawan dia dapat seringgit Dia redorkan duit tu pergi ah, Hujah dia macam tu ah, Jadi kalau redorkan tu boleh Kita mana boleh dia kalau redor ni maksud dia awal-awal pergi bagi tak sama ni dah. Ada RM5 pergi bagi kat kawan Nah lah aku hadiah kat kamu ha, Yang tu baru kata redha Yang ni orang tu dah makan duit kita dah Melalui kita kalah main judi Kita pun redha Dia dapat RM5 apalah, aku redha lah pergi ha, Dia tak boleh Redha pun tak boleh juga Permainan judi tu dia tetap salah Satu kes lagi ha, Kes ini di Taiping ha, ada, ada sahabat kita cerita Wanita ni dia tak kahwin... Tapi... Selalu dia bawa balik... Pasangan lelaki yang berlainan... Ke rumah dia... Bukan suami dia... Dia duduk bawa... Jadi penduduk taman itu... Syak lah... Dia ni melakukan perbuatan yang tak baik lah... Mungkin berzina... Duduk bawa orang tukar-tukar... Jadi orang... Orang di situ pergi tanya... Kan... Kenapa kamu tak kahwin tapi bawa... Pasangan lelaki yang berlainan... Kan... Kamu tahu tak berzina ni semua salah cerita lah. Dia kata, daripada saya mengumpat orang lain, memfitnah orang lain, lebih baiklah saya berzina. Dia jawab. Kenapa macam tu? sebab ada hadis mengatakan, dosa memfitnah ni lebih teruk daripada membunuh orang. Dia kata ni, orang dalam taman ni cukup banyak yang suka buat fitnah. Dosa mereka tu lebih teruk pada bunuh orang. Saya berzina saja. Oh, dia balik-balik ke situ. Jadi dia pandang perbuatan zina dia ni kurang dosa. Orang yang yang buat fitnah tu pula yang berdosa lebih daripada membunuh orang. Kita kalau nak marah saya baik bagi marah orang tu yang duk fitnah orang tu. Ah dia duk mengumpat selalu... Sebab mereka tu dosa lebih daripada bunuh orang. Saya berzina tak sampai bunuh orang. Oh dia pakai ayat macam tu pula. Ah ha, ni fahaman yang sesat. Walaupun seseorang tu dia memfitnah orang lain tapi dia taklah kena hukuman mati ya? Walaupun Dari segi dosa dia sama dengan Membunuh orang Lebih teruk daripada membunuh orang ha, Tapi dia tak kena hukuman mati ha, Dia tak sama ya? Orang merokok dalam bulan puasa ha. Kita kata tak boleh Dia kata rokok ni tak kenyang ya? Masuk benda yang tak kenyang tak apa Dalam perut Satu hujah Satu hujah lagi Rokok ni dia hisap sampai kat dada je. Tak masuk dalam perut. Satu hujah. Hujah yang lain, saya hisap rokok asap di mulut saja. Saya tak telan asap. Ha, asap di mulut. Dia sedut, dia simpan asap di mulut lepas tu dia hembus lagi. Ha, dia kata tak batal puasa, punya nak merokok. Macam-macam ha? ha, alasan lagi. Orang yang tidak menutup aurat dengan sempurna dia tak bertudung Kenapa tak pakai tudung? Rambut air ni rosak Kalau pakai tudung rosak Dia tak boleh Memang jenis air istimewa Tak sama dengan rambut orang lain Kalau pakai tudung saja Tak kena cahaya matahari Dia rosak ha, Daripada kita rosakkan diri kita sendiri Tuhan pun larang, Baiklah air buka tudung ha, Macam tu pula hujah ha, Dia tak mahu rosakkan diri sendiri ha, baik. Jadi kesimpulan dia Macam-macamlah hujah yang dibuat oleh manusia Untuk membolehkan mereka meneruskan matlamat nafsu mereka tu. Tapi kita kena ingat. Dosa ini walaupun kita lakukan itu dosa kecil, tapi jika dilakukan selalu, dia boleh jadi dosa besar. Dosa kecil kalau dilakukan di hadapan orang ramai, boleh jadi dosa besar. Dosa kecil kalau dilakukan oleh orang yang kenamaan, orang yang berpengaruh, boleh jadi dosa besar. Dosa kecil kalau kita buat Ada orang lain tiru Orang contoh kita Kita buat dosa tu sekali je Tapi orang lain nampak kita buat dia tiru Boleh jadi dosa besar juga Jadi walaupun kita buat dosa kecil Ada kemungkinan dia jadi dosa besar Mengikut kaedah-kaedah tertentu lah ha, Sebagaimana yang digariskan oleh Imam Al-Ghazali Buat dosa kecil tapi dia tak rasa bersalah Dia tak puas Tak ada salah Boleh jadi dosa besar juga Atau ingat saya kisah zaman dahulu di Eropah. Di negara orang-orang putih. Di Eropah sana sampai satu zaman, orang lelaki dikenakan pakai cawat besi. So, isteri-isteri dia tak percaya suami keluar rumah, dia tak akan kacau perempuan lain. Jadi lelaki-lelaki zaman tu kena pakai cawat besi. Cawat tu pula dikunci, kunci dia isteri pegang. Ni satu ketika dulu di Eropah sebab isteri tak percaya suami ni tak akan berzina. cuma nak buang air boleh. tapi nak nak melakukan hubungan seks tak boleh. Sebab pakai cawat besi. Kunci pula dia pegang oleh isteri. sekarang orang tak pakai dah zaman dulu ni. Ya? cuma dulu dalam 4-5 tahun sudah kot. dalam surat kabur, banyak kes rogol. Ada orang cadangkan supaya wanita pakai cawat besi. Ah, ha, jenuh. Pakai cawat besi ya. Berat lah, cawat besi Berat. Selamat memang selamat tapi susah kita Tuan-tuan yang dimuliakan Sambung lagi okay, Apa lagi yang Nabi Muhammad nampak Kemudian maka lalu pula Atas suatu kayu yang mempunyai Beberapa durinya dan cawangnya Jumpa pula sebatang kayu Kayu ni dia ada duri Tiada lalu yakni tiada bersentuh kain dan sesuatu melainkan dicariknya. Kalau kita lalu saja dekat batang kayu ni tadi, kalau pakai kain kain dia cari. Ha, kalau kena di badan badan cari. Kalau lalu dekat dia mesti kena. Tak boleh nak elak. Maka sabdanya, sabda Nabi. Apa ini ya Jibril? Maka kata Nabi Jibril, inilah umpama beberapa kaum daripada umat tuan hamba duduk ia pada jalan mengintai-intai orang lalu dirampasnya kemudian maka membaca Jibrail akan firman Allah taala wala taqudu bikul misratin tuidun jadi yang kayu tadi tu dia tu perumpamaan bagi orang-orang yang suka duduk tepi-tepi jalan dia duduk tepi jalan menyebabkan orang lain nak lalu tak selesa kalau orang perempuan nak lalu dia tengok ramai-ramai ha tu Ha? Seumpama kayu yang mencari apa saja yang lalu dia tarik dengan duri dia. Dia carikan orang tu. Ataupun di bandar Taiping dulu ni. Di stesen bas. Dia banyak tukang-tukang pau. Tukang-tukang pau ni macam ni. Bila lalu orang yang lemah sikit daripada dia. Dia pergi dekat dia kata. Dek buat main seranggit. Dia main ada tiga orang. Budak-budak ni terpaksa lah bagi.